42 individu termasuk 8 wanita ditahan selepas menyertai parti LIA di sebuah banglo mewah yang disewa di Batu Feringgi, Pulau Pinang. Ketua Polis Daerah Timur Laut ACP Sofian Santong mengesahkan penahanan kesemua mereka dalam serbuan pada 11.30 malam. Kesemua mereka dikenakan kompaun RM1,000 kerana melanggar SOP PKPP. Pemeriksaan turut menemukan pelbagai minuman keras dan sejumlah dadah jenis ketamin. Ujian air kencing mendapati 4 daripada mereka positif dadah, manakala 17 yang lain memiliki rekod lampau berkaitan dadah serta jenayah. Majlis Bandaraya Pulau Pinang MBPP yang turut menyertai operasi turut mengeluarkan kompaun kepada pemilik banglo itu kerana menjalankan perniagaan inap desa tanpa lesen yang sah.